Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Hello, selamat malam. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada mindarakyat.net. Mat Hasan minta kerajaan atasi kenaikan harga barang. Bimbang dengan situasi ekonomi rakyat yang semakin meruncing, Timbalan Presiden UMNO Muhammad Hasan meminta agar kerajaan mengatasi masalah harga makanan yang telah mula membebankan orang ramai. Beliau berkata, meskipun bekalan keperluan cukup untuk menampung keperluan ramai sewaktu pelaksanaan PKP, tetapi apa yang membimbangkan tren kenaikan harga barangan berterusan meningkat. Dasar kecukupan dan keselamatan makanan bukan sekadar memastikan kecukupan bekalan, tetapi juga memastikan harga barangan selari dengan kuasa beli rakyat, katanya. Tambahnya lagi, begitu ramai sekali rakyat Malaysia telah kehilangan mata pencarian akibat pandemik COVID-19. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita lengkap, sila layari mindarakyat.net. Kita jumpa lagi. Selamat malam Malaysia. Bye-bye.